Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Bertemu kembali bersama dengan Cikgu Sila. Sebelum cikgu mulakan kelas, pastikan buku teks, alat tulis, buku nota dan kalkulator ada bersama dengan murid-murid. Hari ini, kita akan membincangkan berkaitan dengan prinsip perakaunan tingkatan 4, modul penyediaan penyata kewangan milikan tunggal tanpa pelarasan dan selepas pelarasan. Objektif pembelajaran kita hari ini ialah di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat menyediakan penyata kewangan milikan tunggal iaitu akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan sebelum pelarasan pada tarikh imbangan. Kemudian, menyediakan penyata kewangan milikan tunggal iaitu akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan selepas pelarasan pada tarikh imbangan. Murid-murid, lihat apa yang sedang difikirkan oleh Puan Siti, pemilik butik Anggun Siti. Berapa agaknya untung perniagaan saya tahun ini? Kalau dapat untung lebih, banyak perkara boleh buat, kan? Ikutkan, mula perniagaan saya keluarkan modal RM50,000. Beli barang yang nak dijual dalam RM34,000. Semalam Sofia ada bagi tahu hasil jualan yang diterima RM40,800. Jadi untung yang saya peroleh ia RM6,800. Betul ke? Kena tanya Sofia ni berapa untung sebenar perniagaan tahun ini. Bagaimana murid-murid nak bantu Puan Siti? Inilah yang akan kita bincangkan hari ini. Penyata kewangan milikan tunggal terdiri daripada akaun perdagangan, akaun untung rugi dan penyata kedudukan kewangan. Penyata kewangan ini boleh disediakan dalam dua format iaitu bentuk T dan format penyata. Kita lihat dahulu apa yang dikatakan dengan akaun perdagangan. Tujuan akaun perdagangan disediakan ialah untuk mencari untung kasar perniagaan. Komponen yang terlibat ialah jualan bersih dan kos jualan. Jualan bersih ialah jualan tolak pulangan jualan. Kos jualan pula ialah inventori awal tambah kos belian tolak inventori akhir. Jadi, untung kasar dapat ditentukan dengan jualan bersih tolak kos jualan. Format akaun perdagangan adalah seperti yang ditunjukkan. Lihat item yang berada dalam komponen jualan bersih. Ada dua sahaja iaitu jualan dan pulangan jualan. Format akaun perdagangan bentuk T seperti yang ditunjukkan. Jualan tolak pulangan jualan di sebelah kredit. Manakala kos jualan di sebelah debit. Seterusnya murid-murid, jom fahamkan pengiraan kos jualan dengan betul. Ini adalah contoh barang niaga yang perniagaan beli. Kesemua barang niaga ini ada yang tidak menepati spesifikasi yang kita kehendaki. Seperti yang tercatat dalam pesanan belian yang kita hantar kepada pembekal. Oleh itu, kita pulangkan balik kepada pembekal barang niaga yang tidak menepati spesifikasi. Jadi, kita tolak daripada jumlah belian kita. Pulangan inilah yang dinamakan pulangan belian. Baki belian yang ada dalam perniagaan kita dinamakan belian bersih. Untuk membolehkan barang niaga yang kita beli daripada pembekal berada dalam premis perniagaan kita, kita perlu membayar angkutan masuk. Perniagaan ini juga membayar upah kepada orang untuk mengangkat barang niaga ke dalam premis. Jika barang niaga kita beli itu adalah barangan import, kita perlu membayar duty import dan juga membayar insurans belian. Jadi, belian bersih tambah angkutan masuk tambah upah tambah duty import, tambah insurans belian sama dengan kos belian.
Daripada gabungan ini yang dinamakan kos belian, dan pada akhir tempoh perakaunan terdapat barang niaga yang tidak habis dijual yang dipanggil inventory akhir. Katakan daripada semua kos belian ini, ada dua yang tidak dijual. Jadi, kita tolakkan daripada kos belian untuk memperoleh kos jualan. Kos belian tolak inventory akhir dan kita akan dapat kos jualan. Cikgu nak murid-murid fahamkan, inventory akhir ini akan dibawa ke tempoh perakaunan berikutnya dan dipanggil inventory awal pada hari pertama tempoh perakaunan tahun hadapan. Jelaskan murid-murid. Seterusnya murid-murid, apakah pula akaun untung rugi? Tujuan akaun untung rugi ialah untuk mencari untung bersih perniagaan. Komponen akaun rugi terdiri daripada hasil dan belanja. Hasil akan menyenaraikan semua hasil operasi seperti komisen dan juga hasil bukan operasi seperti faedah atas simpanan. Manakala belanja akan menyenaraikan semua belanja operasi seperti gaji dan belanja bukan operasi seperti faedah atas pinjaman. Untung bersih diperoleh dengan untung kasar tambah hasil tolak belanja. Format akaun untung rugi, format penyata seperti yang ditunjukkan. Format akaun untung rugi bentuk T seperti yang ditunjukkan. Murid-murid, akaun perdagangan dan akaun untung rugi boleh juga disediakan dengan menggabungkan kedua-dua akaun ini menjadi akaun perdagangan dan untung rugi. Lihat cara penyediaannya dalam perbincangan seterusnya. Baiklah murid-murid, apakah pula penyata kedudukan kewangan? Tujuan menyediakan penyata kedudukan kewangan ialah untuk menentukan kedudukan kewangan perniagaan yang terdiri daripada aset, liability dan equity pemilik perniagaan. Komponennya ialah aset bukan semasa, aset semasa, liability bukan semasa, liability semasa dan equity pemilik. Format penyata kedudukan kewangan seperti yang ditunjukkan. Format penyata mesti menunjukkan modal kerja iaitu aset semasa tolak liability semasa. Jumlah aset bukan semasa tambah modal kerja mesti sama dengan jumlah equity pemilik tambah liability bukan semasa. Manakala format penyata kedudukan kewangan bentuk T seperti yang ditunjukkan. Aset di sebelah debit mesti sama dengan jumlahnya liability dan tambah equity pemilik di sebelah kredit. Sebelum kita membincangkan dengan lebih lanjut, cikgu akan menunjukkan situasi contoh perniagaan yang baharu memerlukan perniagaan. Fahamkan apa yang berlaku pada tahun pertama kewangan dan tahun seterusnya. Puan Siti memulakan butik Anggun Siti pada 1 Jun 2018 di Putrajaya. Maklumat berikut diperoleh daripada buku perakaunannya. Imbangan duga pada 31 Julai 2019, modal kredit RM 50,000, tunai debit 300, bank debit 18,300, lengkapan debit 13,600, kenderaan debit 20,000, belian debit 34,000, jualan kredit 40,800, sewa debit 1,200, gaji debit 2,800, insurans debit 600. Maklumat tambahan, inventory akhir ialah RM 10,200. Anda dikendaki menyediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Julai 2019 dan penyata kedudukan kewangan pada 31 Julai 2019. Cikgu tunjukkan penyediaan format penyata. Ikut seperti yang dah format tetapkan. Tajuk Butik Anggun Siti, akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Julai 2019. Kita selesaikan dahulu komponen jualan bersih. Dalam soalan ada jualan dan kita pindahkan jualan RM 40,800.
Seterusnya, selesaikan komponen kos jualan. Dalam soalan hanya ada belian dan inventory akhir sahaja. Kerana ini tahun pertama bagi butik Anggun City. Jadi, inventory awal adalah kosong. Kita catatkan seperti yang ditunjukkan. Jadi, kos jualan ialah RM23,800 iaitu belian RM34,000 tolak inventory akhir RM10,200. Jualan RM40,800 tolak kos RM23,800 dan kita dapat untung kasar RM17,000. Selepas dapat untung kasar, kita perlu tambah hasil. Hasil lain tiada dalam soalan. Kita teruskan dengan komponen belanja. Ada tiga item iaitu sewa RM1,200, gaji RM2,800 dan insurans RM600. Jadi jumlah belanja RM4,600. Untung bersih RM12,400 diperoleh daripada untung kasar RM17,000 tambah jumlah hasil kosong tolak jumlah belanja RM4,600. Ingat, untung bersih yang kita dapat ini akan dipindahkan ke penyata kedudukan kewangan. Sebab itu, masih ada lagi butiran dalam imbangan duga yang masih belum dipindahkan. Akaun perdagangan dan untung rugi bentuk T seperti yang cikgu tunjukkan ini. Untung bersih RM12,400. Tetap sama jawapannya. Penyata kedudukan kewangan pada 31 Julai 2019 disediakan seperti yang ditunjukkan. Rekodkan butiran yang tinggal iaitu modal, tunai, bank, lengkapan dan kenderaan mengikut komponennya masing-masing. Aset bukan semasa, item yang ada ialah lengkapan RM13,600 dan kenderaan RM20,000. Aset semasa tunai RM300, bank RM18,600 dan inventory akhir RM10,200. Kita ambil daripada maklumat tambahan yang diberi. Disebabkan liabiliti semasa tiada, jadi modal kerja adalah sama dengan jumlah aset semasa. Dan butiran modal RM50,000 kita rekod di bawah komponen equity pemilik. Ingat, tambahkan dengan untung bersih yang kita peroleh tadi di akaun perdagangan dan untung rugi. Jumlah aset bukan semasa tambah modal kerja kita dapat RM62,400 sama dengan jumlah equity pemilik RM62,400. Penyata kedudukan kewangan bentuk T seperti yang ditunjukkan. Catatan dalam setiap komponen adalah sama. Cuma dalam bentuk T tiada modal kerja. Jumlah aset bukan semasa tambah jumlah aset semasa RM62,400 adalah sama dengan jumlah equity pemilik. Butik Anggun City meneruskan perniagaan untuk tahun berikutnya. Jadi, dalam penyediaan penyata kewangan, perniagaan beliau tetap sama seperti sebelum ini. Kita lihat, perbezaan yang akan ditemui ialah inventory awal RM10,200 dibawa daripada inventory akhir tahun sebelumnya. Bagi penyediaan penyata kewangan milikan tunggal ini, cikgu membuat andaian tiada apa-apa pelarasan yang diiktiraf pada tahun pertama perniagaan. Berdasarkan soalan, maklumat berikut diperoleh daripada buku perakaunan butik Anggun City pada 31 Julai 2020. Kita sediakan akaun perdagangan seperti sebelum ini. Komponen pertama ialah jualan bersih. Dalam soalan, butiran jualan dan pulangan jualan ada. Jadi seperti yang ditunjukkan. Jualan RM65,280 tolak pulangan jualan RM650. Jualan bersih ialah RM64,630. Seterusnya, pindahkan butiran kos jualan dalam format yang diberi. Bezanya dengan sebelum ini, butiran mengurangkan belian dan menambahkan belian ada. Jadi, cara merekod adalah seperti yang ditunjukkan. Kos belian RM41,080 diperoleh daripada belian RM40,800 tolak pulangan belian RM420 tambah angkutan masuk RM700.
Jualan bersih RM64,630, tolak kos jualan RM33,420, kita dapat untung kasar RM31,210. Seterusnya, kita tambah hasil dan tolak belanja yang ada seperti dalam imbangan duga tersebut. Kita rekodkan semua hasil dan belanja seperti yang ditunjukkan. Pastikan ikut komponen dengan betul dan tepat. Untung kasar tadi RM17,000 tambah hasil RM2,450, tolak belanja RM26,800 dan kita dapat untung bersih RM6,860. Jawapan lengkap akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Julai 2020 adalah seperti yang ditunjukkan. Seterusnya murid-murid, kita sediakan penyata kedudukan kewangan pada 31 Julai 2020 format penyata. Seperti sebelum ini, kita sediakan mengikut komponen penyata kedudukan kewangan mengikut item yang diberi dalam soalan. Kita rekodkan aset bukan semasa satu persatu. Aset bukan semasa lengkapan RM13,600 dan kenderaan RM20,000. Sama seperti tahun sebelumnya kerana aset bukan semasa direkod menggunakan prinsip kos. Kemudian aset semasa. Ada penambahan satu butiran iaitu akaun belum terima RM12,300. Jumlahkan semua aset semasa menjadi RM60,100. Selepas itu, tolak liabiliti semasa iaitu akaun belum bayar RM16,240. Jadi, modal kerja ialah RM43,860. Diperoleh daripada aset semasa RM60,100 tolak liabiliti semasa RM16,240. Dalam ekuiti pemilik, modal awal RM62,400 tambah RM6,860 kita ambil daripada akaun perdagangan dan untung rugi tadi. Kemudian tolakkan dengan ambilan RM1,800. Dapat modal akhir RM67,460. Ada satu lagi komponen yang belum direkod iaitu liabiliti bukan semasa. Pinjaman bank RM10,000. Penyata kedudukan kewangan kita adalah seimbang kan? Jumlah aset bukan semasa tambah modal kerja RM77,460 adalah sama dengan jumlah ekuiti pemilik tambah liabiliti bukan semasa. Baiklah murid-murid, kita lihat seterusnya bagaimana penyata kewangan disediakan apabila adanya pelarasan pada tarikh imbangan. Dengan merujuk soalan dua yang sama, cikgu hanya tambah maklumat tambahan berkaitan dengan item pelarasan yang boleh diiktiraf pada tarikh imbangan. Kita lihat komponen yang mana ada perubahan. Imbangan duga pada 31 Julai 2020 adalah seperti soalan dua. Maklumat tambahan, inventori pada 31 Julai 2020 dinilai pada harga kos RM17,860 dan harga pasaran RM19,200. Kedua, sewa tahunan RM8,400. Ketiga, insurans dibayar untuk setahun mulai 1 Januari 2020. Keempat, komisen sebanyak RM1,400 masih belum diterima. Kelima, perniagaan memutuskan kenderaan disusut nilai pada kadar 10% setahun mengikut kaedah baki berkurangan manakala lengkapan disusut nilai pada kadar 10% atas kos. Dan yang keenam, peruntukan hutang ragu diwujudkan pada kadar 2% atas baki akaun belum terima bersih. Untung kasar yang diperoleh tetap sama RM31,210 kerana tiada item pelarasan yang melibatkan komponen jualan bersih dan kos jualan bagi soalan ini. Nilai inventori akhir tetap sama RM17,860. Jika diberi dua nilai bagi inventori akhir, kita perlu ambil nilai yang terendah. Murid-murid,
imbas kembali yang telah kita pelajari sebelum ini berkaitan dengan item pelarasan pada tarikh imbangan. Ingat tak? Ada berapa item pelarasan? Item pelarasan yang diambil kira ialah sewa tahunan RM8,400. Dalam imbangan duga, sewa RM7,200. Sedangkan setahun perniagaan perlu bayar RM8,400. Jadi, sewa belum dibayar diiktiraf sebanyak RM1,200. Nilai RM1,200 ini perlu ditambah dengan RM7,200 menjadikan sewa tahunan RM8,400. Kesannya di komponen belanja. Insurans dibayar untuk setahun mulai 1 Januari 2020. Insurans dibayar setahun berakhir 31 Disember 2020. Sedangkan tempoh perakaunan berakhir 31 Julai 2020. Jadi kita dah terlebih bayar selama Ogos, September, Oktober, November dan Disember, iaitu 5 bulan. Jadi sebulan insurans ialah RM100. RM500 adalah insurans prabayar dan kita perlu tolakkan dengan RM1,200. Jadi, insurans RM700. Kesannya di komponen belanja. Komisen sebanyak RM1,400 masih belum diterima. Komisen belum terima RM1,400 ini perlu ditambah dengan komisen RM1,600. Jadi, komisen menjadi RM3,000. Kesannya di komponen hasil. Perniagaan memutuskan kenderaan disusut nilai pada kadar 10% setahun mengikut kaedah baki berkurangan, manakala lengkapan disusut nilai pada kadar 10% atas kos. Susut nilai kenderaan mengikut kaedah baki berkurangan. Nilai buku kenderaan ialah RM20,000 tolak kosong kerana tiada pelarasan diambil kira pada tahun pertama. Jadi, susut nilai kenderaan 10% darab RM20,000 sama dengan RM2,000. Manakala susut nilai lengkapan RM1,360 iaitu 10% darab RM13,600 mengikut kaedah atas kos. Kesannya di komponen belanja. Peruntukan hutang ragu diwujudkan pada kadar 2% atas baki akaun belum terima bersih. Hutang ragu akan wujud sebanyak 2% darab RM12,300 iaitu RM246. Kesannya di komponen belanja sebab peruntukan hutang ragu ini baru diwujudkan. Jawapan lengkap adalah seperti yang ditunjukkan. Untung bersih yang diperoleh ialah RM3,954. Kita lihat pula penyata kedudukan kewangan. Apa perbezaannya? Pertama, kesan dalam komponen aset bukan semasa. Susut nilai lengkapan dan kenderaan yang kita peroleh adalah susut nilai terkumpul bagi aset-aset tersebut. Nilai buku lengkapan ialah RM12,240 dan kenderaan RM18,000. Nilai aset semakin berkurang kerana susut nilai terkumpul akan mengurangkan aset bukan semasa. Seterusnya, di bawah komponen aset semasa, peruntukan hutang ragu RM246 akan mengurangkan akaun belum terima menjadikan akaun belum terima bersih ialah RM12,054. Insurans prabayar RM500 dan komisen belum terima RM1,400 adalah aset semasa. Bagaimana pula komponen liabiliti semasa? Ada perubahan tak? Ada, iaitu tambahan butiran sewa belum terima sebanyak RM1,200 kerana sewa belum terima ialah liabiliti semasa. Komponen ekuiti pemilik adalah kesan juga. Mestilah ada kerana untung bersih yang kita peroleh tadi akan menambahkan modal. Jadi modal yang baru akan diperoleh juga kerana untung bersih telah menjadi RM3,954.
Tahniah murid-murid. Nampaknya Puan Siti berasa lega sekarang sebab beliau telah mendapat mengetahui untung sebenar perniagaannya. Dapatlah Puan Siti merancang apa yang seterusnya boleh dilakukan bagi meningkatkan prestasi perniagaannya untuk tahun seterusnya. Baiklah murid-murid, mari kita fikirkan. Untung bersih sebelum pelarasan yang diperoleh ialah RM6,860. Manakala selepas adanya pelarasan pada tarikh imbangan, untung bersih yang diperoleh semakin berkurang kepada RM3,954. Seorang empunya milikan tunggal akan dikenakan cukai pendapatan individu ke atas untung yang diperoleh setiap tahun. Jika perniagaan tidak mengambil kira pelarasan, untung bersih ialah RM6,860. Sudah tentu cukai pendapatan individu lebih tinggi berbanding untung bersih dengan pelarasan RM3,954. Dengan kejayaan perniagaan memperoleh untung, pemilik boleh memikirkan bagaimana untuk meningkatkan lagi hasil kepada perniagaan seperti simpanan, pelaburan jangka pendek dan jangka panjang dengan syarat simpanan pelaburan tersebut yang pasti beri pulangan yang baik dan sememangnya dijamin kerajaan. Simpanan dan pelaburan ini untuk kegunaan ketika kecemasan pada masa hadapan dan menepati peribahasa, sediakan payung sebelum hujan. Dan jangan letakkan semua telur dalam satu bekas. Jika satu rosak, akan menyebabkan telur lain juga rosak. Simpan dan melaburlah dalam pelbagai portfolio yang ada jaminan Perbadanan Insurans Deposit Malaysia dan kelulusan Bank Negara serta Suruhanjaya Security. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai di penghujung kelas. Harapan cikgu, semua murid dapat mencapai dan menguasai objektif pembelajaran kita hari ini, menyediakan penyata kewangan milikan tunggal sebelum dan selepas pelarasan pada tarikh imbangan. Akhir kata, nak pandai akaun, fahamkan setiap konsepnya dengan jelas. Ingat format dan formulanya. Rekodkan dengan betul dan tepat. InsyaAllah, akaun pasti akan jadi lebih mudah dan senang. Jumpa lagi. Sekian, terima kasih.